Laporan jawatan kuasa khas pembaikan sistem dan undang-undang pilihan raya ERC mengenai 49 syur reformasi pilihan raya berjaya dilengkapkan dalam masa 2 tahun. Laporan tersebut diserahkan kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Syur berkenaan bertujuan untuk membawa penambahbaikan proses pilihan raya serta pindaan kepada undang-undang pilihan raya. Pengerusi ERC, Tan Sri Abdul Rashid Abdul Rahman menjelaskan, ia diharap dapat memastikan pilihan raya yang dilaksanakan pada masa akan datang boleh diiktiraf sebagai bebas, berwibawa serta mendapat kepercayaan semua pihak berkepentingan. Laporan itu akan diteliti dan dikaji bersama-sama dengan anggota-anggota kabinet dalam mesyuarat kabinet. Bila saya tak dapat nak bagi tahulah, tapi mungkin dalam masa yang akan datang dimuat sama dalam laporan itu ialah syur-syur berkaitan dengan langkah-langkah yang sesuai yang perlu dipertimbangkan bagi melaksanakan seberapa yang boleh dan dalam jangka masa yang sesuai syur-syur yang telah dikemukakan. Jawatankuasa berkenaan mengkaji setiap aspek berkaitan sistem, proses serta undang-undang pilihan raya yang sedia ada agar dapat diiktiraf setaraf dengan amalan demokrasi maju di peringkat antarabangsa.